Assalamualaikum, selamat pagi. Salina Jalil dari Careta. Okey, pagi ni akak nak sembang sikit. 2 hari lepas akak ada baca posting daripada seorang blogger ni tentang kejadian di mana dia menyaksikan seorang pakcik dengan beberapa orang anak muda yang sedang bergaduh disebabkan oleh pakcik tersebut HON pemuda ni yang dalam kereta ni semasa di jalan raya. Jadi budak-budak muda tu tak puas hati dengan pakcik tu, jadi diorang bersemuka dan bergaduh kat tepi jalan. Sebabnya satu je, sebab pakcik tu HON dekat dia dan dia pemarah. Sekarang ni akak nak tanya kenapa orang Malaysia lah in general kan, diorang cepat sangat panas hati bila kena HON tu. Okey. Masa akak kecil-kecil dulu, okey, arwah bapak kakak selalu bawa balik kita orang masa tu duduk Taiping nak balik Melaka, dan selalunya kita orang zaman tu tak ada highway, okey. Jadi kita orang ikut jalan kampung. Bila ikut jalan kampung maksudnya jalan kecil dan sebagainya, ada kepercayaan ataupun toleransi di antara pemandu kereta dengan pemandu kenderaan-kenderaan berat. Contohnya bila nak jalan kecil, nak overtake apa semua, pemandu lori akan bagi signal ke kiri untuk kereta-kereta ni overtake diorang sebelah kanan. Okay? Lepas saja overtake, selalunya kereta ni akan HON dan angkat tangan. Screen down, angkat tangan, tanda terima kasih. Kenapa benda tu sekarang ni dah tak ada? Kenapa sifat toleransi, sifat adab di jalan raya tu dah kurang sangat? Contohnya bila kena HON aja terus naik angin, bila kena HON aja terus nak marah, bila kena HON aja terus rasa macam aku betul, kau salah, kenapa kau HON kat aku? Benda-benda macam tu. Wahal HON ni bukannya, kalau pergi kat India, even dekat Myanmar, even dekat negara-negara Afrika pun, HON tu sebenarnya sebagai tanda amaran. Jangan masuk, tengah laju dan sebagainya. Jadi bunyi-bunyian HON ada pelbagai jenis. Bunyi HON sebenarnya ada pin-pon tu je lah kan. Tetapi okey, bila HON pendek kita panggil HON sekali, pin tandanya hello, be careful, saya sedang laju. Contoh bila HON 2 kali tu selalunya hello. Ataupun bila kat traffic light dah hijau, kita nak warning, kita nak suruh orang depan tu jalan, kita pin HON pendek. Itu kita panggil HON pendek lah, 2 kali ke, sekali ke. Ataupun lepas kenderaan besar bagi kita yang kenderaan kecil bawa kereta ni bagi jalan dan sebagainya, sebagai tanda terima kasih kita akan HON pin. Selalunya kita akan angkat tangan. Itu tanda hormat, itu tanda appreciation, sebab dia maklumkan kepada kita untuk overtake dan sebagainya. Kenapa adab-adab itu tidak ada sekarang ni? Kenapa pemandu sekarang ni tahu nak marah je 24 jam? Kenapa? Adakah sebab dorang masa dorang kecil, dorang tengok mak bapak dorang driving dulu memang tak ada adab, sebab tu dorang ikut? Adakah benda-benda road bully ni memang diwarisi daripada zaman mak bapak dulu ke, ataupun cuma zaman sekarang ni baru muncul benda-benda yang kayaknya lebih kurang biadab lah macam tu? Adakah salah didikan ataupun is it muncul daripada diri sendiri ke? Memang orang sekarang dah kurang adab ke, ataupun macam mana? Nak tahu contoh HON marah, senang aja. Dia HON tu memang panjang je bunyi dia, pit. Itu tandanya memang marah lah, sangat marah. Okay? Tapi kalau setakat pin sekali, 2 kali yang pendek-pendek tu, itu logically, secara logiknya ia adalah amaran untuk mengelakkan kecelakaan. Jadi kenapa nak marah? Dan kalau orang HON sekali 2 tu senyum angkat tangan, minta maaf sebagai tanda minta maaf lah kan. Jadi apa masalahnya kat situ? Kenapa nak kena marah? Kenapa tak puas hati?
Cuba korang cerita sikit boleh tak? Akak nak tahu juga. Pasal akak ni orang lama Akak tengok macam mana arwah bapa akak bawa kereta apa semua dulu. Memang adab di jalan raya tu memang dia orang lama-lama ni memang dorang ada. Zaman tu tak ada social media dan sebagainya, tapi dia orang ada understanding, pemahaman sendiri, yang kenderaan berat dengan kenderaan kecil apa semua tu, they have their own understanding macam mana hormat pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Tapi kenapa sekarang tak ada? Bincang kan? Assalamualaikum. Terima kasih.